Kure di wilayah Jeonnam Korea mengalami kerosakan teruk akibat hujan lebat. Saya naik 73살인데 처음으로 그렇게 물이 많이 올라왔어요. 하늘이 내지는 천재 지변이라고 생각하고 다들 망연자실하고 있었지만 말로서는 표현할 수가 없을 정도로 됐었죠. 옆에 있는 창고까지 다 물에 나가 버렸어요. Banyak ladang mengalami kerosakan akibat hujan lebat. Dan sebuah kebun pisang kaki seluas 2,400 yard juga mengalami kerosakan besar. Kandung tak kaji pulgong ke, kami orang hanya tak boleh tanam. Di Gang 쪽에서 이 침수됐던 감은 한 90% 이상은 손실이 올 거예요. 90% 이상. 그뿐 pisang kaki merupakan sumber pendapatan bagi warga emas kampung. Namun, disebabkan bencana yang mendadak, semua tanaman dari kebun itu hilang begitu sahaja. Terdapat banyak kesukaran kerana kekurangan buruh untuk memulihkan kebun pisang kaki yang terkena bencana. Ases Wow yang menjaga jiran dengan hati seorang ibu bergegas ke kebun pisang kaki yang mengalami kerosakan akibat banjir dan melakukan usaha bantuan kecemasan. Suemin, 여러분, fighting. Suemin, 여러분, 힘내세요. Fighting. Suemin, 여러분, 힘내세요. Fighting. Suemin, 여러분, 힘내세요. Suemin, 여러분, 힘내세요. Ahli-ahli Ases Wow tiba di kebun pisang kaki di Kure, Jalan Namto untuk melaksanakan usaha bantuan banjir. Pokok pisang kaki tenggelam dalam air selama lebih dari 50 jam. Untuk menghidupkan pokok pisang kaki yang mati, ahli-ahli Ases Wow perlu mengeluarkan jarah terapung serta semua jenis sampah dari pokok. Ases Wow memulakan usaha pemulihan pokok pisang kaki agar warga emas dapat kembali bertani dan mencari nafkah. Walaupun usaha bantuan banjir telah dilaksanakan dalam gelombang panas, belia Ases menghidupkan setiap pokok dengan sepenuh hati. Berharap warga emas akan berasa terhibur dan kawasan yang rosak akan dipulihkan dengan segera. Kita berharap
오늘 이런 자리는 너무나 소중하고 우리 농민들께 큰 희망을 줄 거라고 저는 굳게 믿고 있습니다. 한 국민으로서 이렇게 따뜻한 정을 느낄 수 있는 거 2차로 또 3차로는 다시 회상해서 농업을 할 수 있다 여기까지 자신감이 생기네요. 그냥 너무 황당스러울 정도라서 일할 엄두조차 못 냈는데 이렇게 와서 해주시니까 진짜 용기도 생기고 아 이렇게까지 또 우리를 돌봐주는 그런 사람들도 있구나 해가지고 너무너무 감사해서 뭐라고 말로 표현을 못하겠습니다. 정말 큰 힘이 됐고 그래서 우리들도 이제 열심히 더 열심히 할 겁니다. 예, 정말 감사합니다. 아태지 와우 넘버원 힘내세요. 청년들이 와서 고마워요. 아태지 와우 최고. Dalam bencana yang mencederakan kedua-dua badan dan minda akibat banjir, bantuan akses wau menjadi harapan baru bagi warga emas. Akses wau membantu jiran dengan hati seorang ibu akan sentiasa berlari ke mana sahaja harapan dan galakan diperlukan.